Oke, okay, Assalamualaikum. Selamat pagi. So hari ini kita teruskan perbincangan kita untuk menghabiskan sisa-sisa topik yang tinggal. So ini adalah topik ataupun chapter yang terakhir untuk subjek ni. So saya saya target mungkin untuk hari ini dan juga hari Jumaat ni habis PTC. Sebab so, ni nak buat apa kan? Ni tidur kan, di rumah. So kita cuba habiskan. Kalau tak sempat kita mungkin masuk minggu depan lah. Eh, ha, apa selasa depan habis. Okay so kena dengar betul-betul eh topik ni dia akan masuk satu soalan final. So kalau awak tengok video yang saya share YouTube video semalam. semua tengok ke? Sebab dia video tu panjang tau. Ha, yang tu student yang buat tu ada lima, enam orang ke lima orang. Ha, yang tu bukan kelas saya. Itu kelas Dr. Jurifah. Dulu sambutan untuk modern pun ada ada masa tu ramai sampai kita terpaksa ada dua pesyarah yang mengajar yang student group tu dia kelas Dr. Jerifah lah dia terlebih rajin dia buat video sampai dekat setengah jam orang lain buat 3 minit 5 minit tapi dia macam excited sangat kan siap berlakon lagi kan kalau orang tengok dia berlakon kan dia buat setengah jam okey okey lah dah banyak view dah dekat 1000 lebih kalau tengok komen pun ada orang luar tanya kan macam mana hmm. buat benda tu. Okay, so kebiasaannya untuk assignment tugasan, saya memang tanya daripada chapter ni. Cuma yang awak punya ni, ni dengan best sebelum ni. Saya apa saya tugasan tu pada topik BRDC, chapter 2. Di awal lah. Macam dia orang ni dah penghujung baru bagi assignment. Okay, so DTC ni, dia alternatif control strategy untuk kawal AC motor. Uh, selain daripada menggunakan field oriented control FOC yang kita belajar sebelum ni Nama pun field orientation Maksudnya kita kawal torque flux tu based on field orientation Terpaksa you ada melibatkan ada E-frame, stator frame kan Lepas tu kita define E-frame tu supaya D-axis align dengan rotor flux Then kita control dia punya current component ISDE, ISQE Terpaksa control strategy yang tu kita refer pada field orientation control FOC Okay. okay so yang untuk strategi yang kedua ni So ingat eh yang kita kawal untuk FOC dan DTC Untuk control AC motor Sorry control induction motor Ini induction machine atau induction motor Kalau sebelum ni chapter tu kita control BIDC Permanent magnet Ini induction machine Okay method ni Kita okay, tengoklah lah dia punya ni Pengenalan dia So this method was proposed by Takashi and Noguchi Ini daripada Jepun Jepun pada pertengahan 1980 dalam 85 1985 ataupun 1986 eh? dah lama dah awak pun tak keluar lagi tu <laughs> eh? tapi method ni walaupun dia dah introduce 1986 ni tu tapi dia still significant eh, dia punya research dia masih keep uh, berkembang lah dia still growth kan eh? disebabkan banyak ruang-ruang improvement yang kita boleh buat ya, dalam method ni. Kalau awak search L3P Explore, you, da you dapat literature review kan. You buka L3P Explore, you type dia direct to control. banyak paper, beribu. So banyaklah. Kita punya research pun banyak. Kita pun banyak hantar L3P. Ini glad saya. Okay. Uh, dia ni, dia, dia offers ataupun menawarkan beberapa kelebihan, some advantages berbanding dengan FOC. Eh, apa benda dia keluar ni? FOC method. So di mana dia punya improvement dia, dia menawarkan kelebihan lah untuk meet ataupun untuk memenuhi spesifikasi contoh ada EV application. Eh, dalam contoh kita nak kontrol kawal kereta elektrik ataupun untuk high power application yang lain. Okay, so macam saya cakap tu sehingga sekarang until now the research on DTC still significant sebab dia masih lagi banyak penambahbaikan yang boleh dibuat. Salah satunya nak improve efficiency, nak produce very fast stock dynamic, excellent stock dynamic control, maximum untuk capability. yang ha, ini pun ada cakap dalam video yang saya share semalam. Reduce stock ripple and improve estimation. Ha, estimation ni kita nak anggarkan dia. Dan di ni kalau tengok dia banyak dia dah market eh. Maksud dia kalau tengok investor teknologi, contoh dia yang berpakalan kat Swiss, dia buat ABB kan, ABB company. So dia banyak jual inverter ni. So di mana dia punya control method dia based on direct control. And you're going to DTC. So esok kalau dah habis kelas saya ni, nanti boleh apply kerja kat sini, ABB. Switzerland. Ha, katalah saya dah belajar dah direct control ni. Okay, so slide yang kedua ni nak compare ataupun kita nak highlight what are the improvements can be offered from director control. So kita ada structure of FOC and DTC. FOC kalau you notice from the diagram tu structure diagram dia involve banyak locks lah. Kalau tengok dia punya advantage ni saya keluar satu satu. Jadi, so DTC ni first kali dia akan offer simple structure. Macam saya kat, maksudnya bila dia structure dia mudah, simple, to mean kita, kalau kita nak implement dia senang. Kalau siapa buat FIP on direct control, dia senang nak relax lah hardware dia. PSM ni mungkin cepat, siap. Kalau siapa buat FOC tu sakit sikit lah. Sebab dia involve very complex algorithm. You nak fine tune your punya control tu, banyak kerja lah. Sebab dia banyak, tu lah, Eh, DTC senang. Simple to realize. So kalau you tengok FOC yang kita belajar sebelum ni, minggu lepas, dia involve current controller. Nampak eh? Kalau sini dia ada current controller ni. Ha, ni current controller. So you ada hysteresis current controller. Tapi DTC tak ada. Sebab apa you kena involve current controller? Sebab you nak control current component kan? Dia kena follow dengan dia punya reference ISDE dan ISQE. Tapi untuk DTC tak ada. Eh, nanti kita tengok. First involve current controller. Lepas tu dia ada frame transformation. Frame transformation yang mana tu? Yang E frame to stator frame. Kan? Dia involve cosine function kan? Trigonometry function. Maksudnya kalau you nak program dalam you punya DSP kan? Controller awak tu. Digital controller. Awak kena buatlah C command tu. Contoh dia ISD1 sama juga kan ISQ cos theta campur plus ISD sin theta nampak. Begitu juga ISQ dia ada cos function. So maksud dia your punya calculation untuk you nak implement FOC tu dia kompleks sebab dia involve trigonometric trigonometric function ataupun equation. Dia akan burden your punya computation dalam FOC. Dah eh? Lepas tu dia ada dalam FOC ah ni ni untuk FOC FOC kalau tengok FOC ni dia involve juga ataupun dia require speed sensor ataupun position sensor. Sebab apa? Sebab you nak calculate slip ni kan. Ingat balik dalam structure sebelum ni you nak calculate theta E ataupun theta F. Yang ni adalah hasil campur antara kan theta E sama juga dengan slip. Slip angle plus theta A. Rotor angle. So bermaksud kalau you nak establish this to, FOC punya control strategy, you kena ada maklumat ni, theta A. Of course you kena ada speed sensor ataupun resolver. Dia, ha, dia, dia dah increase ke complexity so you tambah device pentingnya dia tahu rotor angle. Tapi DTC tak ada. DTC tak perlu pun rotor angle. Tak perlu pun speed sensor ataupun resolver untuk implement DTC method. Nampak? Itu advantage dia lagi. Dan juga knowledge of machine parameter. FOC kalau you ingat balik bila you nak develop strategi tu setiap block subsystem tu contoh ada current calculator kan. Ingat tak current calculator? Maksudnya you punya masukan tu Awak punya masukan top dan juga rotoflak demand kan. Daripada guna, -guna persamaan sesuai, kita nak dapatkan apa? Top ISQ E. Ni refer ni. Eh. Kalau yang uh, kita nak dapat ISD E. So nanti bila ISD IQ, nanti lepas tu you kena masuk frame transformation block. Lepas tu you ada phase transformation. Daripada dua phase, kepada tiga phase. So masuk dekat sini, you nak implement FOC, Awak kena tahu ni, mesin parameter contoh dia LR, RA, LS, N, LM, apa lagi? RS. So maksud dia kalau tak ada parameter motor ni, awak tak boleh nak implement FOC. Tapi untuk DTC, awak tak perlu semua tu. Awak hanya perlu RS saja. Maksud dia dalam DTC, untuk DTC ni case, ni FOC. So kalau DTC, dia hanya require it only requires RS only, stator resistance saja. Maklumat inductor, LS, LM, LR kan? RR tak perlu. Ha, itu advantage guna DTC. Eh? Dia bila control method awak terlalu bergantung pada machine parameter. Machine parameter tu inductor kan, resistance kan? So, bila you program dekat you punya controller. So, bila you run motor tu for long time, untuk masa yang lama, dia memang ada possibility your punya machine inductance tu value dia berubah. dia punya parameters change due to the temperature. Temperature maksudnya bila dia running lama, dia panas, stator resistance awak akan berubah nilai. Dia tak maintain lah. Maksudnya your punya program dekat software tu, RS contohnya RS dengan RS dekat motor tak sama dah. Mula-mula sama, masih dia sejuk. Tapi bila dah running for very long time, So, you punya resistance kat actual motor tu dia mungkin jadi rendah. Dia lagi rendah daripada yang asal. So, bila dia tak sama, so nanti dia akan hasilkan error pada you punya control. Estimation pun dah tak betul, dah tak sama. Ha itu. So, maksud dia kalau terlalu bergantung pada mesin parameter dia akan increase sensitivity of the system. Increase sensitivity dia akan might produce error dalam you punya estimation. Eh? Okay simple structure. So lagi satu advantage dia kalau DTC, ini DTC eh, dia robust control sebab dia tak bergantung pada parameter motor macam saya cakap tadi. Tak kisahlah kau nak berubah macam mana pun, tapi DTC dia robust. Dia akan produce apa dia punya uh, performance control dia accurate lah, lebih lebih precise sebab tak kisah dia berubah pun, tapi DTC dia tak bergantung pada mesin parameter. Ha nah, itu maksud dia robust, ya robust control. Due to less dependency. Maksud dia uh, tak bergantung lah pada parameter variation or uncertainty. Eh. Dia, parameter tu berubah ada banyak faktor. Satu, temperature change. Bila dia running lama, dia panas, suhu bertambah, parameter berubah. Ataupun sebab load yang lain. Eh. Ataupun mechanical punya sistem kan. Dan uh, DTC dia akan offer fast dynamic control. Maksud dia kecepatan torque tu. Katakan kita punya reference macam saya cakap tadi. Eh. Ni, kat ni katakan you punya torque reference. So you punya control torque ni, ha ni yang you control ni, dia cepat. Ha itu maksud dia. Sebab kita control ni secara direct. Ha tu pasal nama direct torque control. Berbanding dengan FOC, you nak control torque tapi you kena bergantung dengan current component. Ha, dia ada banyak proses dia. ada apa? outer loop inner loop eh ha, macam you buat class electrical drive lah. Ha, kan? You ada cascaded structure kan? Dia ada inner loop, outer loop. So biasa kalau involve cascaded structure ni dia punya respon dia tak tak selaju dengan yang decouple structure ha, Contoh di sini decouple structure. Decouple tu maksud dia you punya con loop control for torque and flap dia berasingan. Ha, dia tak dia tak bergantung. Dia ada luar, apa gelung dalam, gelung luar. So yang itu dia bergantung. Tapi kalau you ada independent loop, control loop, biasanya dia akan produce very fast ha, dynamic control. Eh, ha, top control ataupun flux control. Okay. So kena dengar betul-betul ni. Dua kali kelas ni awak dah boleh mahir pasal DTC. Tempat lain tak ada belajar ni. Nah, Tiba-tiba dah, dah 40. Okay. Nanti kita akan detail lah macam mana dia punya structure of DTC. Senang je. Okay. Sebelum kita nak cerita macam mana dia punya principle of control. Eh. Principle operation ataupun control of direct control. Pentingnya you tahu ni. Mapping of voltage vector Okey untuk DTC satu lagi kelebihan dia dia tak ada melibatkan dua frame bila you punya structure tu dia hanya berpandukan ataupun merujuk pada satu frame saja which is stator frame dia tak ada e frame dia tak ada rotor frame kan dia tak ada dia hanya DTC nya hanya stator frame saja Okey, ni sebelum kita nak pergi pada cerita pasal strategi of DTC ni, first sekali kita nak kena tahu macam mana dia punya nak map voltage vectors. Eh, voltage vector yang ditawarkan dalam inverter ni. ini ni standard inverter. Eh, Bagi yang kelab polotronik. Ada yang FIP tajuk, dia buat multi-level inverter. Dia ada neutral point clamp, dia ada cascaded kan. Apa lagi, macam-macam lah kan. Ha, tapi ni simple kan, eh. kita pakai ni. So dia ada 6 switch, ada 3 leg, So maksud dia kita nak cuba cari identify berapa voltage vector yang terhasil daripada inverter yang standard ni. Okay, so sebelum tu untuk kita analis analisis ataupun identify the vectors kita cuba simplify this inverter. Dia jadi macam ni lah. Boleh setuju eh? Sebab kita ambil kira, okay, untuk control AC motor, induction motor, dia tak macam BIDC. BIDC, dia ada setiap case angle kan kita kan theta 1 sampai theta 6 kita analyze tu dia akan ada satu leg tu dua-dua switch off betul tak satu daripada satu switch on daripada top satu lagi daripada leg yang lain pada bottom maksud dia dia punya switching dia dia independent tapi untuk DTC untuk sorry untuk induction motor dia depend dia mesti kalau atas on bawah off ataupun kalau bawah switch on atas off tiga-tiga leg macam tu So that's why kita boleh simplify kita punya inverter tu detail sikit tu pada ni simplify ni. So main untuk top and bottom switches pada leg yang sama kita boleh represent switch tu as a toggle switch. Ni toggle switch tu lah. Dia ada wiper kan. Wiper awak tu dia boleh select sama ada lekat kedudukan satu ini ataupun kedudukan dua. Yang tengah ni maintain. Ha, ni maintain. Yang warna biru ni maintain. Dia punya position dia. Maksud dia wiper awak boleh berubah sama ada kosong atau satu. So, maksud dia kalau macam case A ni SA awak apa ni? So SA kosong. So bila SA kosong, yang ni on. Ni on. So, yang ni off. Sebab SA, sini SA ni kosong. Maksud dia top switch off. Bottom kita invert the signal. On. Sebab so, sa wiper ni kita choose kat bawah. Boleh. Okay kalau tengok kedudukan yang leg nombor 2 ni. SB 1. So this case SB 1. Maksud dia top switch pada leg kedua ni. Kalau kita tengok pada detail circuit. Yang okay, ni on. So yang ni off. Sebab SB sini 1. So kita boleh represent detail circuit tu. Yang belah kiri tu. Dengan simplified circuit. So main your punya top and bottom switch for each leg. Kita represent as a toggle switch sebagai toggle switch. So kena ingat eh, SA, SB, XC -E, ataupun saya boleh katakan SX where X can be A, B and C, X dia boleh jadi A, B or C dia hanya ada dua value je, satu atau kosong. Ini ini boleh belajar dalam subject lab sebelum ni kan eh, ataupun power ni, satu atau kosong, dia tak boleh jadi negatif. Okay. Sebab nak menunjukkan satu tu, switch berkenaan on. Kalau kosong, off. Okay, yang tu kena ambil kira dulu. Sebab sekarang ni kita punya aim, kita nak map berapa banyak voltage vector yang boleh dihasilkan pada inverter ini. Oh ni nak cerita eh. Oh ni. Okay, sebelum kita nak map the vectors. Okay, awak kena ingat ni bersama state voltage equation. Ha, ini kalau dah, sebelum ni kita ada masuk dalam chapter 2. Chapter 2 tu yeah. pasal modeling of induction motor. So kita buang chapter tu. Dan kita fokus on portal strategi saja. So ini adalah stator voltage equation eh. Ini stator voltage equation. So you nampak VS sama juga RS, IS campur di flux L per DT. Kalau FOC kita tengok pada VR. Kan ada VR, square root cage, VR sama kosong kan. Ha, itulah. Okay, you punya stator voltage ni. Kita boleh tulis dalam bentuk ni. Ha, ni. 3.10 ni. 3 bagi 10 datang daripada mana? Daripada ni yang kita buat secara general equation dalam chapter 3 ingat tak? Katakan X ni can be voltage, current or flux. Sekejap ni takut confuse dengan yang atas ni saya, saya tak boleh letak X lah saya boleh letak uh, benda lain lah. Apa benda nak letak eh? Letak Z lah Z. Hmm, Z. So maksud dia dia ada 2 per 3 ingat balik. Dia ada scaling factor, dia ada ZAN kan? Sama lah tulis tulis balik ni kan. Dia ada unit vector kali dengan Z B N campur A power of 2 Z C N. A adalah unit vector. Ingat balik. Kan? E J 2 pi per 3 ataupun E J 120 darjah. Ataupun you boleh tulis dalam bentuk rectangular form. Cos 120 campur J sin 120. Kan? Yang negatif setengah campur J 1 3 divide by 2. Okay. Okay, so daripada sini, sebab kita nak map vectors, you kena tulis dalam bentuk rectangular component. Ha, ni ingat, ini rectangular component ni. Jadi, so, the rectangular form. Uh, ha, rectangular form. Rectangular form tu, dia ada D component and Q component. Dia ada J lah. So, mean dekat belakangan kanan tu, rectangular form tu dalam skala unit. Kalau belakang kiri tu dalam vector. Okay, tu kena, kena ingat. Jadi okay, daripada persamaan ni, macam mana kita nak... Okay, kita boleh tulis dalam bentuk ni, ingat. Masih ingat lagi eh? Sama. So mean you, you ingat daripada persamaan yang tadi tu. Kan ingat balik kan eh? persamaan yang kita buat app ni. 2 per 3 uh, XAN campur A XBN campur A XCN. So kalau ingat lagi A tu kita kita tulis ni dalam bentuk rectangular. Dia ada Tengah campur J setiga berdua kan. Lepas tu you kembangkan persamaan tu. Ingat lagi. Ini ha, kena ingat lah. Derivation tu penting tau. Daripada A. Ingat balik. A. Awak dapat yang tu kan. EJ seratus dua puluh darjah. Awak guna cos. Seratus dua puluh darjah. Campur J. Sine seratus dua puluh darjah. Lepas tu. Cos seratus dua puluh darjah dapat apa? Setengah kan. Eh. Negatif. Ha, negatif setengah. Campur dengan. J setiga berdua. Lepas tu buat juga untuk ni. Kan? Awak akan dapat ni, di sebalik ni lah. Real part sama. Betul? Tapi imaginary part dia negatif. Ha, cuba derive lah nanti. Awak guna yang Euler theorem tu. Cos theta campur J sin theta. So you, you, dah dapat A power tu dengan A ni. You gantikan dalam yang saya tanda arrow ni. Yang ni. So awak akan ada real and imaginary part. Lepas tu awak kembangkan persamaan tu kan. Ingat? You kembang apa sama tu. You ada banyak term lah. Lepas tu you pisahkan. Yang mana real part adalah. XD. Betul. So, imaginary part. XQ. Ha ni real part. Real component. Yang ni imaginary. So dia so, dekat depan tu dia ada pekali C. Ha, so you kena ingat balik. Kena familiar tau apa sama ni. Kena tahu derive. Okay so then you akan dapat. Sama tu yang ni lah. So ni real part. Ni, ni real part. Yang ni imaginary part. Sebenarnya persamaan yang 3.14 ni awak boleh simplifykan lagi. Eh, tapi kita biarkan dalam bentuk ni. Sebab yang ni nanti dia akan jadi apa? VAN. Kita ada derive tu kan ingat dalam tutorial. ID, ISD sama dengan IA. Dengan cara kita, macam mana kita boleh reduce banyak term tinggal VAN je. Awak consider tu. Balance system. VAN campur VBN campur VCN dapat kosong. So daripada persamaan tu bila you masuk nanti you akan dapat VSD ni sama dengan VN saja. Okay, ha, tengok balik tutorial yang saya bagi eh, yang chapter sebelum ni. Boleh? Okay. okay, tapi untuk kita nak derive persamaan ni untuk map vectors awak kena guna persamaan yang penuh ni. Dia ada VN, VBN, VCN. Jangan pakai VN saja. Okay? Okay. Jangan nampak pelik pula kan. Benda ni dah jumpa dah pun. Cuma yang hari tu FOC yang cerita current. Tapi untuk DTC voltage. So lagi satu. Saya lupa. Untuk FOC sebab you based on current control lah. Terpaksa so, you punya inverter. Dia adalah current source inverter. Dia CSI. Current source inverter. Inverter awak jadi current source lah. Sebab dalam FOC you ada current controller. Hysteresis current controller. Betul tak tadi? Tapi DTC dia tak ada current controller. Dan inverter awak dia akan operate as voltage source inverter. VSI pula. VSI. Terpaksa kat sini kita kena dapat persamaan mapping vector tu dalam voltage. Kalau FOC tu current. Boleh? Bagus. Agang ni hari ni ni. Okay, so untuk kita aim kita nak mapping ni. Mapping maksud dia apa? Nanti kita akan ada DS and QS axis. Stator frame. Ingat eh, DTC kita hanya refer pada satu frame je. S frame saja. So kita nak cuba dapatkan kat mana kedudukan vectors yang boleh ditawarkan daripada inverter ni. Inverter three phase ni. Kalau awak tengok daripada persamaan 314, 315. Calculation of VD and VQ dia based on dia punya dia in terms of state phase voltage Vn, Vbm, Vcm, tidak. Tapi kita tak nak equation ni. Kita nak tulis balik equation dua-dua ni, 314 dan 315, di mana calculation of voltage component dia calculate calculated in terms of switching state. Xx yang kita cakap tadi tu, Xx. SX. Maksudnya SA, -S A, C Maksudnya you kena tulis balik persamaan dua ni supaya kita boleh dapat persamaan VD, VQ tu in terms of switching state. Ataupun saya boleh buat macam ha, ni lah. Uh, ni macam mana kita nak calculate voltage eh. Voltage calculator. Voltage component. Ha, ni boleh tulis ni. Saya tinggalkan kosong lah. tu kan. Terus. Voltage component component calculator. Component tu merujuk pada DQ. So kita tahu persamaan yang kita dapat BSD 2 per 3 BAN campur Campur pula Negatif setengah BBN Tolak setengah BCN Begitu juga v, VSQ 1 dibuat by 3 PBN tolak. Ni pun penting ni, derivation ni. Okay, so sekarang kita nak cuba tulis persamaan ni. Kedua-dua persamaan ni, kita kena rewrite such that dia punya D and Q ni, dia mesti function of, macam mana buat eh? Boleh buat macam ni? Function of switching state. S A, S B, AC. Sama juga dengan ini. SA, SB, SC. Dia ada satu lagi tau. VDC. Ini pun VDC. VDC tu adalah input inverter. DC voltage of inverter. Maksud dia masukkan inverter lah. Macam mana nak tulis persamaan ni dalam bentuk ni? ada sebutan switching state. Maksudnya kita nak rewrite. Saya buat kali lain ni. Kita relax-relax je. Rewrite. Ni macam ni je rewrite. Aduh. W. R. I. T. Rewrite equation. maksudnya dia akan dapat in terms of switching state. Ya, macam tu eh. Panjang pula aku nak tulis. Ha, macam tu lah. Maksudnya dia. The equation in terms of switching state. Ah, ha, uh, tulis je lah sini. Okay. Ilan. Okay, so untuk derive persamaan tu, nampak ni pun ada perkataan derive ni. In term, ah, ha, ni dah tulis pun lah. Ha, in terms of switching state. Okay, untuk derive, kita kena lukis gambar inverter. Okay you ada DC voltage kan macam mana okay, kat mana senang dekat okay. sini so, boleh Kita ada ni Ada inverter ada DC voltage kan Okay sekejap eh. nanti kesian pula korang kena padam saya tulis Tulis macam ni je lah eh, eh. So ada dua bateri ni Dia ada top Dia ada bottom Okay, so lepas tu kat sini, kita ada switching state yang pertama. Tadi kata guna toggle switch, ni guna ada dua switch pula. Tak apa, korang lukis je Narik topik ni ni. Pergi kau tak skor. Kemudian sebelum ni confident yang chapter ni siap boleh implement hardware. Nanti kalau sempat kita cuba buat. Saya bajet kita cuba habiskan topik ni cepat. Nanti kita ada banyak masa tau. Empat minggu kan. Nanti buat pun datang. Korang boleh duduk lab. Buat solder. Boleh main oscilloscope. Nanti sambil-sambil tu saya panggil beberapa orang. Kita set up satu eksperimen untuk director control. Kita demonstrate. Bagi, bagi, bagi rasa je lah kan. Bagi rasa. Benda lupa terlupa. Lah. Oh ni. Korang kena label macam ni kan Tiba-tiba je Dah lah kalah Perancis okay, Baik aku tak taktik mana-mana. Saya dah agak dah Pasti Perancis kalah. Padahal sokong Perancis sebenarnya Tapi tak lah. Okay. So kita tahu kan botol ni Daripada terminal ni ke terminal ni adalah VDC kan Kita dah belajar dalam kelab elektronik. So boleh tak saya cuba pecahkan Bateri ni kepada dua biji, dua sel Connect in series So bermaksud voltage yang ni Dengan yang ni adalah half lah kan VDC per dua VDC per dua Betul okay, Lepas tu kita ada load nah, Ni load kita eh Macam mana aku nak okay load ni, cantik-cantik sikit yang ini kat sini. Yang ni kat sini. Terpaksa, terpaksa kita penting syarat cara zaman-zaman dulu ni dia lukis kat whiteboard. Dia nampak cara syarat tu lukis kan. Walaupun lukis tak antik. Ni tiba-tiba kalau slide ni tiba-tiba dah keluar gambar. Bila SDM tak tahu nak lukis mana dulu. Okay so yang ni neutral point eh. Yang ni motor eh. Saya buat yang ada betak-betak ni kira face winding lah. Phase winding A, B, C. So all terminal yang ujung ni kita connect as a common point. So mean here is neutral point. So eh, neutral point. Ini kira neutral lah. So kalau dalam derivation soalan tu, kita kena tunjukkan pembuktian kita derivation tu support with the suitable diagram. Contoh diagram ni kena lukis kena indicate lah dia punya definasi BDC, SA kan, ha, kena tulis plus minus dia kena betul okay, yang ni kita labelkan sebagai apa sebab kita nak derive sama VAN, VN kan so ni adalah VAN so ni plus minus VBN, eh, B eh plus minus VCN Okay, so uh, ha, ni katakan saya, saya tulis tadi ni persamaan satu dua eh. Ni saya lupa lah. Ni katakan soalan ni persamaan satu, ni persamaan dua. kita nak derive, kita nak panggil balik persamaan ni. Persamaan satu, substitute apa ke kan. Okay, dah lukis. Okay, satu lagi. Kenapa perlunya kita pecahkan dua sel tu? VDC tu kepada dua. Supaya saya boleh introduce dekat midpoint ni kan? Di antara sel satu dan sel dua, so ini kita namakan sebagai virtual ground ataupun virtual neutral point. Sebab kita nak derive ni. So ini kita katakan dia N juga lah. Seolah-olah benda ni bersambung tau. Dia bersambung eh. Dia bersambung dengan sini. Tapi dia tak bersambung. Tapi kita isim sambung. Okay. Eh? Neutral. Maksudnya so kalau tengok motor induction tu kadang-kadang dia ada tiga terminal. Kalau tiga terminal tu maksudnya neutral point tu kat dalam. Tapi motor kat saya dia ada enam terminal. Tiga terminal masuk, tiga terminal keluar. Tiga terminal keluar tu kita shortkan ke wire. Dia jadi neutral. Tapi kebanyakan motor saya rasa dia tiga terminal. Dia punya neutral dia kat dalam. Awak kena buka lah. Tarih wire dia Haa eh, solder ke apa ke kan Okay so Kita nak derive ni Haa uh, macam ni eh Okay daripada sini Daripada persamaan ni Saya bayar sini eh It Can be shown It can be shown that Kita boleh tunjukkan bahawa For any face voltage for any phase voltage ni VXN kita namakan sebagai VXN dengan X can be A, B or C kita boleh dapatkan dia akan ada dua nilai ni kalau cuba awak tengok eh kalau switch Katakan yang kita tengok VN, VXN tu VN. SA satu. So berapa nilai VN? Dia akan jadi separuh, betul tak? Plus VDC bagi dua. Betul? If XX sama juga dengan satu. Kalau sebaliknya ataupun otherwise, saya buat if juga lah. If xx sama dengan kosong, berapa? Boleh? Ini cuba mungkin saya boleh lukis dia punya equivalent sikit. Kita ambil for example Eh. For example uh, VN. Kita kita ambil untuk VN. Kalau SX1, kalau awak cuba lukis balik. Ini katakan XX1 kan untuk kes SX1 awak akan dapat cuba lukis baliklah yang ni tutup kan yang ni akan tutup lah kan so nanti dia akan ada BDC per 2 lepas tu switch awak sini tutup kan so kan eh, top switch pada leg A kita tengok kita nak buat example tu VN dia tutup lepas tu dia pergi dekat VN saya lukis simplify kan. So ni neutral point. Ni neutral point ni. Eh. Betul? Lepas tu so, nanti dia akan connect. Sebab saya buat garis putus-putus ni. Eh. Seolah-olah dia connect dengan ni. Connect balik. Saya buat macam ni lah kot kan. And, ni connect. Betul? Cuba lukis balik. Redraw. Dia, dia punya equivalent circuit. So kita akan dapat kalau X X satu S A satu ni S A satu ni S A sorry ni A eh lah. sorry A kan S X sebab kita nak buat example untuk face A berapa dapat BD, uh, BN BN akan dapat V C berdua lah guna kicau motor lo Kalau SA kosong. Kita nak buat yang ni. Yang bawah yang ni pula. SA kosong. So kita kena tengok dekat bottom lah pula kan. Yang dekat bottom part tu dia akan complete. circuit dia akan complete. So kalau you tengok SA kosong maksud dia yang ni. Ha, ni saya buat kali lain lah kot. Yang warna orange. Cik padam balik. Boleh nampak beza. Setelah aku pakai webcom ni. Pakai Kat sini -sini lah, eh. Kalau pakai whiteboard. Besar. Dekat sini sendiri lah kan. Kalau SA kosong. Maksud dia yang ni on. Yang atas tu so off eh. Saya, saya tak boleh lukis Yang ni, yang ni dia tak buka lah. Yang tu, saya boleh buat macam ni kot. Yang ni betul buka. Tu so, kita kena lukis litar dia dekat bawah tu. Dia ambil yang bawah. Katakan yang ni. Uh, macam mana? VDC, ni bdc 1 So yang bawah ni bdc 2 kan Vdc 2 dia plus minus Vdc 2 pun juga Vdc bagi 2 so kita cuba lukis macam mana ni neutral point dia kat atas kan mana aku nak lukis ni eh? padam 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 dia ada neutral point kan neutral point ni kita buat ke tonggeng betul ni macam ni yang ni Vdc 2 di mana voltage dia adalah VDC Sama lah VDC bagi dua So yang ni pun neutral point dia Macam ni kan Lepas tu dia buat macam ni Dia punya face winding dia Yang ni connect Sebab bottom switch on Bottom switch kat mana? Bottom switch kat sini lah kan Kejap ukir, Kejap padam Ini on So ini Kosong eh SA kosong ataupun dia punya SA bar satu dah kan bottom switch ke so di mana awak kena tengok dia punya plus minus ni kena betul sebab neutral point dekat atas so ini minus Ini positif betul VN so VN dapat apa so ini bersambung kamu macam saya define dekat gambar aja lengkap ni betul eh awak boleh tengok dengan mata kasar pun tak apa tak payah nak lukis yang saya buat ni Analyze sendiri. Pastikan you apply KVL. Tengok dia punya plus minus. Kena betul. Jangan salah. So bila switch bawah on. Kita akan dapat phase voltage ni. VAN ni. Berapa? Voltage across winding dapat. Negatif. Negatif VDC per 2. Betul. Kemudian so, kita boleh tulis dekat sini balik ada apa pakai tadi eh negatif kat mana nak negatif VDC bagi 2 ini secara umum general representation untuk any phase VXN sebab sebab VXN dia boleh jadi VN VBN VCN eh tak ada apa, -apa. ini saya bagi example ni untuk case VN kita nak proof persamaan ni Okay. Senang je kan? Jangan fikir susah. Saya saja je cerita detail. Kalau ikut kan, tengok je kan. Tak payah. Cepat-cepat je aja kan. Jadi kalau syaran kadang-kadang kalau explain detail sangat, nanti student fikir susah. Ada senang je kan? Saja je nak nak pusing-pusing, nak relax-relax. Ataupun persamaan yang atas ni, yang expression ni, yang atas ni, kita boleh tulis sebagai Oh Oh kita boleh rewrite this equation the above equation as kena nak buat ha, ni matematik dulu matematik moden ke apa ni tu ingat lagi ya eh? form 4 form 5 macam mana awak boleh tulis persamaan baru daripada persamaan atas tu? Oh? Dia hanya ada satu persamaan je. Dia bukannya macam ni ada dua keadaan kan. Dua jawapan yang persamaan atas tu. Oh. So kita boleh dapat, boleh dapat macam ni kan. BDC bagi dua. Kali dengan dua kali XX. Betul. Tolak satu. Dan ini bersamaan nombor tiga. Betul tak? Boleh kan? Boleh kan? Cuba-cuba check. Cuba check. Betul tak? Kalau XX aku satu. 2 kali kosong, sat, kosong. So, dapat negatif. Okay, betul, betul. ni? Nah, betul lah. Kalau SI 1, dalam bracket ni tu dapat 1. So, dapat positif VDC per 2. Boleh, okay, boleh check. Boleh check persamaan 3 dengan persamaan yang atas ni. Ini katakan ni persamaan 3. So, ini persamaan 3. Yang okay, ni persamaan 4 lah. Tapi dia sama je kan? Eh? Huh? ni ni kena ingat eh derivation ni cuba cuba fahamkan proses dia tu kalau SX kosong sama empat tu kita assume SI kosong maksudnya dua kali kosong kosong tolak satu so bracket term jadi minus one so nanti dia akan dapat negatif VDC per dua dia sama dengan yang atas Dan, okay, so bila dah dapat yang tu so macam ni Awak boleh gantikan persamaan PAN ni, substitute equation 4 ataupun term phase voltage in 1, you boleh substitute using equation 4. Macam nak tulis ayat ni? Uh, uh, ni? Ni saya tulis balik eh, cuba ingat balik. Ni saya tulis balik. Eh, jap. oh, saya tak, tak, tak cukup kertas ni. Eh. Tak cukup kertas pula. Tak cukup ruang. Jadi saya tambah ni satu lagi ni. Kita detailkan betul-betul. New slide Okey ya, ya, awak tak nampak saya tengah buat Dekat skrin nombor satu ni okay. Dia tambah blank page Okey ni Dia tulis balik persamaan tadi tu Persamaan yang kita dah dapat tadi apa tadi Persamaan empat kan Persamaan empat kan sama 4. Uh, ni tadi apa tu? BXN, BXN. Ni for any face. So daripada bersama 4 ni, ni katakan bersama 4 tadi, saya tulis balik tadi So kita apply 4. Kita gunakan persamaan plug to substitute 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 phase voltage in equation 1 and 2 lah kan 1 and 2 tadi so dia bersama ni 1 and 2 1 and 2 phase voltage tu kita gantikan so maksud dia tadi kita tahu saya tulis balik lah kan VSD sama juga dengan, ini kalau awak tak tulis pun tak apa ni. Yang yang ni ya. BN tolak setengah BBN tolak setengah BCN. So nanti kita gantikan lah. Yang ni jadi 2 per 3. So VN kita yang ni. Uh, VN based on equation 4 tu dia jadi VN. Oh, betul lah. VDC per 2. Ya, ya, eh. Tak apalah. Banyak pula bracket ni. 2 SA tolak 1. Betul? Tutup bracket. Lepas tu dia ada setengah. VDC per 2 kali 2 SB tolak 1. Tutup pula dengan VDC per 2 kali 2 AC tolak 1. Tutup bracket. Boleh eh? Ataupun sebenarnya you boleh, dah boleh siap-siap factorize kan VDC kedua tu buat keluar. Sebab semua setiap phase voltage dia ada VDC per 2. Eh, so maksudnya yang ini adalah Yang punya VAN. VBN VCN So daripada sini kita boleh Rearrange lah. Nanti you rearrange You factorize You faktorkan dia Last kali you akan dapat ni 2 per 3 VDC SA Tolak Tengah SB Tolak Tengah SC tak percaya cuba buat. untuk VSQ samalah. Yang ni saya mudahkan je. Satu bagi set tiga tadi. BBN tolak BCN. Juga dengan. So last kali bila you ganti gedebak gedebuk nanti Last sekali kita akan dapat PDC bagi 3 set SB tolak SC So ini persamaan berapa ni? Persamaan 5, 6 lah Okay, ha ni Kita punya aim sekarang ni kita nak rewrite Samaan komponen tu komponen voltage vd dalam cebutan vdvq kepada dia boleh tulis dalam bentuk switching function sa sb sc vdc boleh ha tu maksud dia awak kena support derivation tu dengan gambar tadi tu gambar inverter derive lah okey 9 suku kita rehat dulu Rehat, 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 rehat. Bagi, bagi masing-masing tu buang apa yang patut. Rehat, rehat, rehat. Lu. Ha, saya minta mereka tengok status PCB saya buat buka ni. Saya order PCB kat kilang kan. Bad genius. Audit fail. Kena reject. Semalam, semalam banyak fail, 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 fail. Dia suruh replace. Bila saya dapat replacement. So sekarang ni bot awak itu kan ada card, card online kan. So dia consider dua design. Walaupun kita order satu keping, dia masih lagi kurang daripada 10 kali 10 cm. Sepatutnya 4 dolar je. Tapi bila ada line tu, dia consider dua design. Macam dua bot. Sepatutnya kalau double, dia 8 USD je. 4 kali dua kan. Tapi dia lagi, lagi tinggi. Sepuluh something. So dia jadi mahal. So apa yang saya buat, saya buang je kat online tu. Lepas tu saya klik ke berbalik. Dia, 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 harga sama. Harga sama. nanti kita ambil kata kita buat banyak kali. Tore, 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 tore. Itu je lah. Ha? Pakai pembaris je lah nanti. Pakai kata. Dia kalau nak pakai yang paper kata tu takut. Dia pecah tu kena buat pelan-pelan. Buat longkang dia agak-agak dia dalam tu. Kepak, kepak. Boleh tu. Kalau kalau rosak ada lagi pak keping lagi kan. ni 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 dah okey. Ini uh. Saya sebenarnya saya ada design saya punya juga. Saya design itu hari Jumaat sebelum nak hantar satu hari tu. Kalau ada tak jadi buat, ni boleh pakai saya punya board nanti ya. Saya ada saya ada spare. Yang flat power tu. Yang ni warna purple banyak. Warna hitam ada satu grup ni. Aero Amri ni. Hitam nampak cantik tu lah sebenarnya tau. Nah, yang dia tengah production. Production progress. Ambil masa tiga hari untuk dia siap. So next week dah boleh dapat. Warna merah ada. Hijau pun ada. Ha? Tak pernah saya buat first time buat. Kuasa saya cuba-cuba. Okay, itulah. Hmm. Dia, dia tahu kalau buat cara macam ni, mengelak ni. Eh. Oh nak ni. Eh. Dia kata ni tak boleh, kena dua. Saya ada order mikroskop tau. Mikroskop yang itu tu ada, ada satu lagi mikroskop saya dah order tapi tu lah bila sampai sekali skrin pecah. Crack. Right. Ya. Tapi boleh nampak lagi lah tempat lain boleh nampak. Saya minta dia ganti lah. Ha nah, yalah. Tak dia dia bagi skrin percuma. Nanti kita ganti je. Nanti dia datang skrin je. Ya. Tapi boleh pakai lah. Dia, dia, kecil kat bawah tu je penjuru tu je. Nanti boleh datang uh, bila sampai box ni dah boleh solder. Sambil-sambil nak prepare seminar. Seminar bila? Seminar PSM? Next week? Ke next week kan? Oh next week? Boleh boleh Okay tu Lepas habis seminar dah boleh buat benda tu Bukan yang kan? Jadi Dr.Lofis aku suka setiap benda ni dekat dengan endokrin tapi kena saya dengan Dr.Greece Tua ni eh? Yelah betul lah. Kau akan tengok original circuit tu. Sekejap original circuit mana? Ni. Yeah. Uh, ada kawan tanya kenapa saya tanda plus minus. Sebab awak apa-apa pun you kena refer pada original circuit ni. Neutral point dekat atas kan. Sebab yang ni VDC bawah tau. Oh dia pakai BDC Ha, yang ni VDC. <laughs> ini VDC 1. Yang ni VDC 2. So, untuk VDC 2 sebab bottom switch on. Positif pergi kat neutral. Nampak? Ha, ni positif dekat neutral no, betul tak? Saya sikit yang Ha, so nanti dia neutral ni, dia jumpa neutral dulu. Okay. So dia jumpa minus. Dia terbalik minus dekat atas. Positif dekat bawah. Ha, okay. Awak apa-apa kena, kena trace. Berita asal tu. Okay? Dia kena.

Benda kau ni Persimpul aku ni

Pijam yes. ah. barang tu nak gaduh ke? Eh, okay, ingat eh. Pulang balik. Okay, kita teruskan. Kita dah derive samaan. Tukar bentuk samaan tu daripada in terms of phase voltage kepada switching state. Okay. Sekarang ni macam mana kita nak map? Tujuan dia kita nak map vector ni, mapping of vectors. Penting ni. Okey, dua persamaan yang kita dah dapat yang tadi. Okey, kita saya dah kumpul kat sini. Ni tadi persamaan apa tadi? Persamaan 5 dan 6 eh, 5 dan 6. Ni persamaan 5. So ni persamaan 6. Okey, eh, kita tulis dalam bentuk switching function ataupun switching state. Okey, next, macam mana kita nak derive persamaan tu? Eh nak dirap lah Nak mapping bit taman tu Okay katakan Kita punya inverter ni Kalau nak ikut Kalau tengok dia punya SA kan Switching state L3 tau Switching state yang tak bergantung SA, SP, SC, L3 So maksud Keluaran voltage Kita akan ada sebanyak uh, Kita akan dapat Total Of Number Total number Sekejap. Total of number lah total number of voltage vectors offered from inverter tadi kita akan dapat sebanyak dua kuasa n ataupun di mana n sama dengan 3 sebab kita ada sa sb dan juga sc state Ada tiga. Ada tiga state. So kita akan dapat sebanyak lapan voltage vectors. Eh? So sekarang ni kita boleh ambil, uh, kita buat table. Kita cuba dapat, kita cuba lukis dia punya mapping vector. Tandakan mapping vector yang terhasil daripada inverter ni. Sekejap eh. Mana aku nak buat ni? Saya tak keluar garis ni. Okay. Kita ada macam mana kawan-kawan? Mungkin ni ha? boleh ikut. Eh, atas dia padam. Sensitif betul lah pakai kemarin Eh. Okay. So, kita uh, tulis kat sini SA, SB, SC. So, ini kita punya voltage vector. Kita buat VN lah, VN. Dia macam kita belajar kelas digit lah. Start from 000 ni. Kalau biru ni. 000. Lepas tu you ada 001. 010. 010. 010. Kita cuba tulis semua possibility switching state. Semua kemungkinan ada. 011 100 100 100 100 100 100 101 110 1 1 111 1 1 1 1 1 Okay, boleh. Okay, saya boleh tambah sikit kot. Okay. Uh, VSD. VSQ. Okay. So kita dah dapat persamaan yang kita derive tadi. Cuba kita gantikan Cuci state yang pertama ni kosong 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 lekat dalam sama lima dan enam ni lima dan enam ni so bapa dapat bapa BST gantikan switching state yang pertama ni kita buat row yang pertama row pertama state dia kosong SA kosong SB kosong SC kosong so masuk dekat dalam sama lima dan enam so VSD dapat apa? bracket term kosong kan sebab semua switching state kosong. So nanti kita akan dapat sini kosong. BSQ SB kosong tolak SC kosong. Bracket term kosong. So dapat kosong. Termasuk so, dia pada switching state 000 kalau inverter awak top switch semua off. Bottom switch on. Betul tak? SA kosong top switch on. SB kosong top switch dekat lead nombor 2 off. Sama juga dengan lead nombor 3 top switch dia off. So kita punya vektor yang terhasil dia akan dapat dekat sini. ni, kosong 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 ni. So me you punya vektor di locate di locate at origin of the S frame ni. S frame ni S frame ni. On DQ plane, di DS, QS lah ni. Kalau tak tulis tak apa. Sebab kita DTC, kita hanya refer pada satu frame je. Kalau satu, satu, satu. Kita bawa bawah dulu. Satu, satu, satu. Ni. Satu, satu, satu. Seperti so, ini. Tadi kita dapat ini kan. SA satu, SB satu, SC satu. Dalam sumber nombor lima. BSD dapat apa? Satu tolak setengah. Mula-mula satu tolak setengah dapat setengah. setengah tolak setengah. Kosong lah kan. So ni kita dapat kosong. Vsq kosong juga so kedua-dua vektor ni V0 dan V7 so kita namakan ini V0 and V7 so di mana state dia 111 dia locate at origin okay. so maksud dia these two vector saya ambil highlighter vector yang ni dan juga vector yang ni so ini adalah kita classify these two vector as Ya, eh, saya keluar highlighter pula ni. Merah. Eh, Zero voltage vector. Zero voltage vector. Yang ni pun sama. Zero voltage. Hmm. Sebab kedua-dua komponen dia kosong. So D tak ada, Q pun tak ada. So dia locate pada zero. Maksudnya magnetik dia kosong. Eh, magnetik dia kosong. Jadi okay, lain kita cuba untuk zero zero one ni zero zero one. Kalau kita buat V one lah V one ni V one. Okay, kalau dia tanda kat sini dia ada V1 kan. Saya saya cuba ikut ni eh. V1. Buat color lain lah. Color purple ni. V1. Eh V1 bukan situ sorry. V1 dia V1 100 kan? Ni eh, 100. 100 ni. 100 dekat sini. Ha ni V1. V1. Ha, cuba masuk. Berapa buat Pak Vidi? Oh, sini pun dia tulis. Lupa ha, ni. Ha. Penat aku buat column ni. Hmm. <tuh> ni V1 ni. Eh. 100. SA1, SPAC 0. Kita akan dapat Dua per tiga BDC VSQ SV kosong, SC kosong Kosong kan So awak guna konsep ni Nak dapat vektor. Dia mesti VSD campur J VSQ So D tadi apa kalau, kalau dalam kes uh, V1 untuk V1 Ataupun saya tulis V1 So VSD 2 per 3 VDC kan. Yang ni kosong lah. VSD kosong tu lah So dia, dia, dia hanya ada real part saja. So that's why dia segaris dengan D axis. Sebab Q component tak ada. Kan. So the vector ni dia inline with the G, D axis. So kita akan dapat yang ni. Betul lah. Location dia kat sini. Sebab dotted Lepas tu boleh cuba V2 pula satu satu kosong ni satu satu kosong Berapa? masuk dalam sama lima dan enam SA satu SB satu SC kosong satu tolak setengah kan setengah SC kosong kalau tadi panjang dia dua per tiga BDC sekarang ni dia half of dua per tiga BDC nampak tak kalau tadi B1 panjang dia dua per tiga BDC tapi untuk V2, dia punya real part dia separuh daripada 2.3 VDC. Yang ni. So dia dekat sini. Dia punya VD dia dekat sini sekarang ni. So, separuh daripada yang ni. Yang ni sangat panjang ni. Ini sangat panjang. So yang ini 2 per dapat 1 3 VDC. Real part separuh daripada yang tadi. Tapi Q part tadi kosong. Sekarang ni dia ada nilai. Berapa nilai dia? SB1 SB1 SC0 1 set 3 kan? 1 bagi set 3 BDC So maksudnya dia punya panjang ni Saya boleh tanda kat sini apa panjang dia? 1 bagi set 3 BDC Eh? Sebab so, dia ada real imaginary part dan dia punya real energy part dia nilai positif dan dia berada pada kuadran pertama sebab dia D ke belah kanan Q belah atas kan so dia locate dekat ini this point Nah, kita cuba lagi satu. V3, V3, 010. Ni, 010. Dan ni kan, V3. VSD, SA0, SB1. Negatif setengah kan Maksud dia tinggi Dia punya real magnitude dia sama tapi nilai dia negatif Dia belah sini lah kan Dia punya d dia dekat sini kan Betul So yang ni tadi mana kan eh. Negatif Q sama macam tadi V2 So sebab so D komponen negatif tapi Q komponen positif above time axis. So dia berada pada kuadran yang, yang ketiga. Eh, ni kuadran ni pertama. So ni kuadran sorry kuadran kedua eh. So dia ada kat sini. D komponen negatif. Maksudnya dia mesti belah kiri paksi Y. Uh, Q komponen positif above time axis. <coughs> above X axis. So dia ada di locate kat sini. Eh. Dia macam mana pun dia kena memenuhi persamaan ni Macam bila, mas, bila awak nak plot tu Nak map dia VSD campur JBSQ. VSD negatif Tapi VSQ positif So dia akan locate dekat sini Boleh? So awak boleh cubalah untuk uh, Switching state yang lain So boleh lengkapkan ni Kalau 001 Ni V5 kalau 011 V4 101 V6 Dapatkan value-value dia VSD VSQ lepas tu baru boleh map Kan map tu maksud dia kita petakan lah dekat mana dia punya point tu Vector tu location dia kat mana Okay So kita ada tiga switching state ni kan, A, B, C, maksudnya dia N sama dengan 3. So total number vector yang dia offer, dihasilkan daripada inverter adalah 8. 2 power of N, 2 power of 3, 8. So daripada 8, awak akan dapati dia akan ada dua voltage vector. Sorry, dua zero vector. Di mana pada V0 dan juga V7. Yang tengah-tengah ni, Yang ni. sampai ke sini kan. Saya buat macam ni dah kan. dengan yang ni. Tu so, yang tengah-tengah tu V1 sampai V7, V1 sampai V6 maksudnya daripada V1 hinggalah ke V6. So ini kita namakan sebagai active voltage vectors. Active. Nanti kita akan banyak guna term Ini saya punya PhD ni terpaksa saya semangat sikit explain teknik ni. FOC bukan aku punya kerja kan for si chapter sebelum ni siapa? Oh boleh tanya Dr Jirifa ke, Fauzul ke, TNCA ke dah pergi pergi bilik TNCA tu. Dia tengah meeting dengan benda MOU tu tiba tanya pasal FOC. Dia punya bidang. Okay maksud dia dia daripada 8 ni kita ada 2 campur 6. 2, 0, 6, aktif. Sembilan empat Habislah kelas ni. Kena, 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 tiga kali jumpa ni. Ni kali pertama, Jumaat ni, lepas satu lagi. Habis. Lepas tu kita buat projek je. Kita buat, tu, kita bincang tutorial. Kita buat kelas revision ke. Okay, dia nak tanya? Kalau awak tengok activator, untuk activator ni. Activator ni. Dia punya amplitude dia. Kan vector kan dia ada amplitude and angle kan. Amplitude dia berapa? Berapakah amplitude bagi activators? Activator ni. Activator kan VX kan. Dia sama dengan daripada V1 sampai V6. So persoalan dia, dia punya vektor ni, magnitude ni, Vx ni. Dia kan ada angle kan? Theta X. Vx dia berapa? Amplitude. Nak senang tengok yang V1. 2 per 3 VTC lah. Betul tak? So di mana Vx dia sentiasa 2 per 3 VDC. Tapi angle berlainan. Kalau theta 1, angle dia kosong. Kan? Ini kalau theta 1 kosong. Kan? Kalau theta 1 kosong. Kalau theta 2, berapa? Boleh guna teori Pythagoras. Cos theta kan, kan? Sebelah bagi pertanda. Lepas tentangan bagi sebelah. So, boleh calculate angle ni. Theta 2. Ini, ini, sorry, ini theta 2. Adalah theta 2. So akan dapat 60 lah. Kan. Kalau theta 3. 120 darjah. Ni 120 darjah kat sini. Ni theta 3. Kalau tengok logik pun. Awak akan nampak ada bentuk hexagon. Yang simetri. Uh, vertically dengan juga horizontally kan. Simetri. Dan dia punya sektor dia sama saiz. Ada 6 sektor yang sama saiz dalam satu hexagon. 360 bagi 6. 60 darjah. Maksudnya setiap vektor yang bersebelahan tu dia punya different angle dia adalah 60 darjah. 60 darjah. Ni pun 60 darjah, yang ni pun 60 darjah kan. Sini pun 60 darjah. Okey. Vektor bersebelahan V6 dan V5, V5 dan V4 ataupun V4 dengan V3. So setiap angle different dia adalah 60. Boleh kita cerita. Magnitude sama. 2 per 3 BDC. Angle berbeza. Untuk zero vector, amplitude berapa? Zero vector, kosong. Sudut tak payahlah kan. Sudut memang dekat origin. So awak dah berjaya map vector tu. Ini cakap 680, 60. Itulah menjawab. Habiskan sikit lagi ya. Ha? Ada kelas ke lepas ni? Kat mana? Siapa ajar? Ha? Dr. Raimi? Dr. Raimi. Ah, Pak Putih Lid. Terus, terus, tekan. Yang ini okay, dah menjawab tadi. Sikit lagi, sikit. Okeylah, okeylah. Kita kita sambung nanti lah. Okay, salam kat Saya tak kenal pun. Cara SKP. ekonomi, belajarlah ekonomi betul-betul. Gila. -betul. Okay subjek saya tak boleh buat duit, subjek tu boleh buat duit, belajar ekonomi. Okey, saya kita jumpa hari Jumaat ni.